Mengejutkan, ini komen jurulatih Kawasaki Frontale usai berdepan jidit sedar terpaksa duduk bertahan kerana JDT. Tetapi sebelum meneruskan perbincangan, jangan lupa subscribe, like dan share channel ini supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat tentang pasukan kebangsaan dan Liga Malaysia setiap hari. Ketua jurulatih Kawasaki Frontale, Toru Oniki akui satu perlawanan yang sukar bertemu Johor Darul Ta'zim JDT dalam aksi pertama di pentas Liga Juara-Juara Asia ACL musim ini. Meskipun berjaya mengutip 3 mata berharga di laman lawan, jurulatih berusia 49 tahun ini tetap melihat satu peningkatan mendadak yang dipamerkan skuad kendalian Esteban Solari. Sukar untuk kami beraksi di sini, Stadium Sultan Ibrahim, satu perlawanan yang berkualiti dan berintensiti tinggi. Pemain JDT miliki kualiti individu dan berpasukan yang baik, mereka beraksi lebih baik berbanding musim lalu. Ketika beliau ditanya, adakah pada babak kedua perlawanan memang satu percaturan buat Kawasaki Frontale untuk bermain secara bertahan, beliau akui memang transisi bertahan itu dalam perancangan pasukan. Iaitu memang arahan saya, bermain secara bertahan, kami mahu beraksi lebih agresif tetapi kami susah untuk menyerang mereka, JDT, ujar beliau ketika sidang media selepas perlawanan. Untuk pertemuan ACL seterusnya, JDT bakal terbang ke bumi Thailand berdepan BG Pathum United pada Selasa 3 Oktober 2023. Sementara Kawasaki Frontale bakal melayan kunjungan Ulsan Hyundai pada hari yang sama untuk saingan kumpulan 1 Liga Juara-Juara Asia ACL 2023. Bagaimana pendapat kalian? Berikan komen kalian di kolom komentar. Terima kasih.